Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Yang berusaha Dr. Azman bin Yusuf, pengarah IPG Kampus Pulau Pinang. Yang berusaha Dr. Muhammad Azhar bin Bahari, Timbalan Pengarah IPG Kampus Pulau Pinang. Yang berusaha Tuan Haji Nur Azam bin Haji Arifin, Ketua Jabatan Hal Ehwal Pelajar. Yang berusaha Dr. Muhammad Azul Mansur Kifli, Ketua Jabatan-Jabatan Pengajian Islam dan Moral. Yang dihormati Ketua-Ketua Jabatan, Ketua-Ketua Unit, para pensyarah dan seterusnya rakan-rakan yang saya kasihi sekalian. Alhamdulillah, kita panjatkan kesyukuran kehadrat Allah Subhanahu Wa Taala kerana pada pagi yang mulia ini, iaitu Sayyidul Ayyam yang penuh dengan keberkatan, dapat lagi kita sama-sama berkumpul dalam program Bicara Rohani pada hari ini. Alhamdulillah, suka untuk juga saya ingatkan kepada diri saya dan para pendengar sekalian supaya kita memperbanyakkan selawat ke atas junjungan Nabi Muhammad SAW, kerana dengan berkat dan pengorbanan baginda dapat lagi kita merasakan nikmat iman dan Islam pada hari ini. Alhamdulillah. Baiklah para pendengar yang saya kasihi sekalian, berbalik pada tajuk dan topik kita pada hari ini, iaitu siswa high class. Seperti mana kita tahu, mesti kita akan tertanya-tanya kan, apa yang sebenarnya nak dikatakan dengan siswa high class itu sendiri. Tapi dan kalau kita tanya dekat diri kita kan, kalau saya tanyalah dekat kawan-kawan, dekat sahabat semua, siapa sebenarnya siswa high class? Barangkali jawapan pada kita mesti kita akan tuju kepada orang. Kita akan kata kawan yang dapat poin tertinggi lah high class, kawan yang bergaya lah high class. Semua kita akan tuju kepada orang. Tapi walaupun sesaat kita tak pernah menghargai diri kita untuk kita iktirafkan diri kita sendiri sebagai siswa high class. Tapi pada hari ini saya nak bagi satu jawapan lah, yang mana pada pendapat saya sendiri, sebenarnya siswa high class ni adalah diri kita sendiri. Orang yang ada kat depan saya sendiri ni lah sebenarnya siswa high class. Sebab apa saya kata kita semualah siswa high class? Sebabnya kita ni siswa high class tu bukanlah kita boleh nilai dia dari segi fizikal ataupun dari segi mental, tapi dia adalah nilaian yang ada pada diri kita. Tak bolehlah kita nak kata nilaian macam saya cakap tadilah, siswa high class ni tak boleh kita nak kaitkan dengan yang dapat anugerah pengarah tu je lah yang high class. Yang pakai macam ni lah, yang selalu pakai barang branded, dia pakai jenama, yang tu yang high class. Bukan. Siswa high class tak memandang langsung kepada kita kata material lah, kepada bahan-bahan ataupun benda yang ada pada kita. Malahan yang ilmu ataupun kita kata ilmu ataupun kepribadian yang akhlak yang mulia itulah sebenarnya melambangkan kita siswa high class. Baiklah, tanpa melengahkan masa, kita akan masukkan hari ini saya suka untuk berkongsi, walaupun saya tahu semua dah tahu dah macam mana nak jadi siswa guru high class kan, tapi suka untuk saya berkongsi lagi dengan sahabat-sahabat sekalian. Yang nak dikatakan dengan siswa high class ni, macam manalah kita nak jadi siswa high class yang mana kita ni bawa imej Islam sekali kan, iaitu bukan sahaja sebagai penuntut ilmu yang mana kita perlu belajar, kita perlu skor, kita perlu faham dalam subjek-subjek yang kita perlu ambil, tapi kita bawa imej Islam sebagai umat Islam, iaitu muslimin dan muslimat kan. Yang pertama untuk kita jadi siswa high class adalah kita ni sebagai umat Islam yang kita berpegang pada agama, adalah yang pertama nak jadi siswa high class adalah sentiasa ingat Allah. Selalunya dia macam, kalau saya cakap pasal agama ni, mungkin dari segi kita sebagai muslim ni kita akan kata klise tau. Sebab benda ni benda yang selalu, kalau bagi je ceramah tu, bagi je tazkirah, mesti orang akan kata lah asyik kita kata benda yang sama. Tapi sebenarnya secara tak sedar, benda tu benda yang betul dan hakikat yang perlu kita terima. Nak jadi high class macam mana pun, yang pertama dalam kita nak buat urusan yang dunia ataupun akhirat, yang pertama kita mestilah ingat Allah. Kenapa saya kata ingat? Sebab apa saya kata kita kena ingat Allah? Sebab itu bila kita ingat Allah ni, itu adalah rahsia sebenar dalam kejayaan kita raih dunia dan akhirat. Saya ada nak bawa satu cerita ni yang mana saya ada dengar ni daripada video Ustaz Wadi Anwar. Ustaz Wadi Anwar ada cakap, ada kisah pasal kisah Nabi Nuh. Yang mana kan kita tahu kisah Nabi Nuh ni, Nabi Nuh dah ceritakan dan bagilah dakwah pada umatnya, pada kaumnya kan, tapi tak diterima pun kan. Ada ayat Quran dalam kita tengok dalam surah An-Nur ayat ke-7, yang mana adalah ayat tu mafhumnya yang kata Nabi Nuh ni dia luahkan perasaannya yang dia dah berdakwah dah. Dia berdakwah kepada kaumnya lailan wa naharan. Ada surah An-Nur ayat ke-7 tu yang mana sepanjang siang dan malam kan. Dia dah dakwah tapi
nak dijadikan cerita, siapa pun kaumnya tak mau terima dia. Hampir yang saya ada dengar lah, ada kaum yang paling banyak ada katakan seramai 90 orang lah kiranya macam yang tu je yang terima dakwah dia. Yang lain semua macam hentam balik Nabi Nuh ni. Okey, tapi nak jadikan cerita bila dah Nabi Nuh ni dah berusaha di dakwah siang dan malam tapi tak terima, akhirnya dia berdoa pada Allah. Dia kata dia katalah, Rabbi inni fada'a rabbahu anni maghlubun fantasir. Ada itu pula dalam surah Al-Qamar ayat yang tak silap saya tak ingat ayat ke berapa, tapi dalam surah Al-Qamar lah ada katakan yang ya Allah, sesungguhnya aku mohon kepadamu, aku dah usaha dah, tapi aku mohonlah kau berikanlah kemenangan padaku, fantasir kan, bagi kemenangan padaku sebab aku dah usaha, tapi dia pun yang tak mau ikut, kaumku yang tak mau ikut aku kan. Jadi bila je Allah dengar macam Allah dah tengok usaha effort Nabi Nuh tapi tetap kaum dia buat tak kisah dengan dia. Jadi waktu tu jugalah ada ayat Quran yang seterusnya yang kata fafatahna abwaabas sama bima munhamar, yang mana ada ayat Quran tu terus Allah ni buka pintu-pintu langit dan makbulkan doa tu, dan Allah berikan balut pada kaum Nabi Nuh kan, yang ada dilanda dengan banjir yang besar semua tu kan. Jadi nak kata kat sini, daripada kita tengok kisah Nabi Nuh ni, kita boleh kata bila kita usaha nak jadi berjaya, kita ada niat nak berjaya, dan pada masa yang sama kita serah kepada Allah, sebenarnya dalam kita seiring dengan usaha kita tu, sebenarnya Allah akan bukakan jalan, Allah akan makbulkan jalan kita. Jadi ingat, fokus kita ni bila kita banyak ingat Allah, percayalah Allah akan tunaikan permintaan kita. Kalau kita niat nak jadi siswa high class, yang kita kata kelas yang paling tinggi lah, kelas yang tinggi itu bukan dari segi dalam pelajaran tapi dari segi attitude, kepribadian akhlak Muslim yang baik. Jadi kita akan dapat dua-dua tu dengan cara dia. Yang pertama, kita utamakan Allah dalam segala urusan kita. Okay, itu adalah poin yang pertama untuk kita jadi siswa high class. Baiklah. Okey, ada sambungan sebenarnya kan untuk poin yang pertama ni, kalau kita ingat Allah kan, tapi ada juga Allah berfirman dalam surah Al-Taubah ayat ke-67. Ayat ni panjang tapi ada satu kita kata potongan ayat yang kata nasullaha fa nasyahum, yang mana Allah ni ada berfirman kata kalau mereka ni melupakan Allah, maka Allah pun akan meninggalkan mereka. Jadi ingat, dalam setiap perbuatan kita, dalam setiap perjalanan hidup kita ni, kalau kita sertakan dengan Allah, insya-Allah Allah akan bantu. Sesusah mana pun kita, Allah akan bantu kita. Tapi sekali kita lupakan Allah, terus Allah akan tinggalkan kita. Okey, itu poin yang pertama. Okey, yang kedua, saya sudi untuk saya nak kongsi juga cara kita jadi siswa high class ni. Ada sama-sama lah kita perbaiki diri kita semua tu kan. Saya pun kena juga perbaiki diri kita, sebab bukanlah saya bagi tazkirah ni saya saja je nak sampai dekat semua, tapi itu sebenarnya ada juga ujian untuk saya kena buat apa yang saya cakapkan. Okay, yang kedua adalah untuk kita jadi siswa guru high class adalah kita ni kena jadi seorang siswa guru yang pandai urus masa dengan sebaiknya. Benda yang masa ni kita nampak macam simple, di jam je kan. Kita tengok bulatan ke 12 pagi, 12 malam, tapi benda tu lah paling susah kita nak jaga. Sebab apa saya kata susah? Sebab setengah orang dia terlalu kalau yang terlalu sibuk dengan komitmen macam-macam kan, it's okay sebab dia apa? Dia boleh nak atur dia. Tapi orang yang tak ada apa-apa nak buat ni, dia semata-mata pergi kelas, dia tak isikan masa dia. Sesungguhnya orang tu memang sangat-sangat rugi dalam dia mengejar untuk jadi kita kata siswa high class ni. Okay, sebab apa? Kenapa saya kata urus masa sebaik ini pun antara poin yang kita kata penting lah untuk jadi siswa guru yang kita kata berkelas yang paling tinggi ni. Sebab dalam Islam sendiri pun, kalau kita buka Al-Quran pun, berapa kali Allah bersumpah atas masa. Kalau kita tengok kan, kalau surah yang pendek-pendek pun, kalau juzuk 30 pun dah banyak dah. Wal fajr, duha kan, wal duha, wal asr. Betapa banyak sangat yang ada katakan dengan masa. Jadi kalau kat sini pun Islam memang tetapkan pentingnya masa. Jadi dengan kita ni kan, tak perlulah, kalau kita ni sebagai umat Islam memang kena paling utamalah jaga masa. Jaga masa, isi masa. Kadang-kadang kan tipulah saya sendiri pun, kita main phone kan, main phone sekarang dah pukul ini dah. Kita tak sedar pun sebenarnya kita dah habiskan masa yang terlalu banyak. Sebab apa? Sebab itulah masa ni kalau kita tak rancang memang cepat je habis. Okey, dan saya nak kongsikan, kalaulah kita ni bukan orang yang kita ada jadual kan, kita macam kena tulis-tulis semua tu, kalau kita bukan yang tu pun tak apa, kita still boleh jaga masa kita. Tapi dengan syaratnya kita listkan saja apa yang kita nak buat hari ni.
Kita tak payah letakkan masa. Ini saya sajalah kongsikan tips kan. Kita tak payah letakkan masa kita kena buat ni pukul berapa. Tapi cukuplah sekadar kita cakap hari ni aku nak buat apa. Kalau ada 3 matlamat ilmu faedah pun dah cukup. Janji ada yang kita capai untuk sesekian hari. Jadi tak adalah satu hari tu berlangsung tanpa faedah. Okey, tu poin yang kedua. Okey, baiklah. Kita ke poin yang ketiga adalah poin yang ketiga yang saya nak kaitkan kat sini. Tadi kita dah, yang pertama kita dekatkan dengan Allah, kita ingatkan Allah. Yang kedua untuk diri kita sebagai teruruskan masa. Dan yang ketiga adalah poin adalah kita ambil daripada segi konsep sedekah. Sedekah kat sini saya tak nak sentuh bab duit. Sebab kita ni student, bagi saya lah kalau duit tu kalau ada enam pun kita boleh sedekah setiap hari Jumaat semua tu kan. Sebab tu dengan kita, dengan Allah, kita boleh kita sedekah ikut kemampuan kita. Tapi sedekah saya dekat sini, saya nak terapkan konsep mana tolong amalan, tolong menolong sesama kawan kita. Yang mana kita tahulah kalau kita ni sedekah tu macam mana? Sedekah tu, saya nak bagi contoh, kita tengah sibuk buat assignment semua tu kan. Tapi pada masa yang sama, kawan kita minta tolong kita. Tapi kita, kalau kita tolong kawan kita tu, itulah sebenarnya kita katakan sedekah yang kita tak nampak. Kita tolong, kita korbankan masa, kita korbankan tenaga kita, kita tolongkan orang. Percayalah, sebenarnya yang itulah lebih membuatkan kita ni jadi siswa yang high class. Sebab apa? Sebab kejayaan kita pada hari ini sebenarnya bukan sebab atas yang kita buat ni semata-mata, bukan usaha kita semata-mata, tapi dengan keberkatan daripada rakan-rakan yang selalu mendoakan kita, ibu bapa, guru-guru dan semualah. Jadi percayalah, kalau kita tak buat baik dengan orang, macam mana kita nak dapat keberkatan tu kan? Kalau kita usaha seorang, tanpa pedulikan orang lain, orang-orang sekeliling kita, percayalah, sebenarnya hidup kita mungkinlah kita akan puas lah. Kita ada masa untuk fokus kerja kita, buat assignment aku dah siap, biarlah orang lain siap ke tak kan? Tapi sebenarnya kita akan nikmat tu puas untuk kita seorang je. Tapi kalau kita buat sama-sama dengan kawan-kawan kita, percaya, nikmat dia tu, happy dia tu kita boleh jadi celebrate tau dengan kawan-kawan kita. Itulah nak lambangkan siswa high class untuk poin yang ketiga. Baiklah. Poin yang keempat yang saya nak kaitkan kat sini adalah sebagai siswa high class ni tak lari tak bukan, kita ni kena buat baik dengan ibu ayah. Mana saya tahu kalau cakap pasal ibu ayah ni, kenapa? Sebab dia memang benda yang paling lah, kita kata patutnya paling utama lah. Sebab apa? Sebab tadi kita dah ingatkan Allah, kita kena ingat pada Allah, iaitu sentiasa ingat pada Allah. Yang kedua, kita uruskan masa tu untuk kepribadian kita. Yang ketiga tadi kita berangkan konsep sedekah, tolong kawan-kawan kita. Yang keempat, kita macam mana pun, sesibuk mana pun, percayalah, bagi saya kalau kita sentiasa luangkan masa dengan mak ayah kita, benda tu lah yang lebih-lebih lagi berkat untuk kita. Kadang-kadang kita sibuk kan, kita macam sibuk, hari ni ada kelas pada pukul 8, pukul 4, lepas tu pembentangan lah, tutorial lah kan, yang memang serabut lah. Kalau ikutkan tu, kita nak bersedia lagi subjek ni, tu tak kira lagi, ada yang ada komitmen yang benda-benda lain kan. Tapi percaya, kalau kita luangkan masa dengan mak ayah kita, sebenarnya dia lebih bagi kat kita impact tau. Impact tu lebih besar dan saya rasa dia akan bagi semangat untuk kita. Kadang-kadang kita bukan cukup lah kita semang, kalau tak nak call ke apa, kita WhatsApp, kita tanya benda biasa-biasa pun. Kadang-kadang mak ayah kita ni, dia tak pernah akan buat kita susah hati. Malah dia akan bagi semangat untuk kita. Lepas tu lah saya macam nak kata kat sini, kalau macam mana pun kita cubalah. Kita cuba setiap hari tu ada satu masa kita dengan mak ayah. Kalau kita tak mau call macam berjam kan, contohlah kalau macam call ni, ada je cerita mak ayah kita nak cerita dengan kita kan. Sebab tu saya kata mak ayah kita ni sebenarnya dia nak dengan kita, dia nak sembang dengan kita semua. Tapi kita terlalu sibuk. Jadi kalau kita terlalu sibuk, jangan kita abaikan terus. Malahan kita WhatsApp lah, kita tanya sikit-sikit je. Lepas tu kita cakap tak apalah, kita macam bagi tahu je kita ada pembentangan, kita ada apa-apa kan, kita beritahu. At least sehari tu ada masa kita dengan mak ayah. Itu lebih berkat kehidupan kita. Okey, untuk poin yang terakhir, yang kelima adalah untuk kita jadi siswa guru yang high class ni adalah dengan berdoa. Kita memperbanyakkan doa. Kalau yang pertama tadi kita memperbanyakkan ingat Allah. Ingat Allah ni tak semestinya kena doa. Kadang-kadang kita buat kerja pun kita akan ingat pada Allah kan. Tapi yang poin kelima ni saya nak katakan adalah kita sentiasa berdoa. Sebab apa? Sebab percayalah, setiap kali kita angkat tangan, kita tadah ke Allah, kita minta dekat Allah, tak akan pernah kita kembali dalam keadaan yang kosong. Walaupun kadang-kadang kita fikir macam kita doa ni kenapa tak makbul lah apalah kan. Tapi sebenarnya ada benda yang makbul. Mungkin doa yang sebelum-sebelum ni. Tapi sebab tu saya nak kata, janganlah pernah rasa macam ruginya aku minta ni tapi aku tak dapat apa pun. Tapi sebenarnya setiap doa tu akan ada yang Allah berikan petunjuk jalan untuk kita. Kalau kita minta doa, ya Allah kenapalah susah sangat kalau kita nak faham satu soalan buat. Saya ambil konsep tugasan lah, kita student kan. Kenapa susah sangat pun nak faham soalan, orang lain senang je
Kenapa aku lambat nak pick up kan? Tapi kadang-kadang Allah, kita minta doa untuk Allah bagi kita mudahkan. Tapi mungkin kita tak faham seorang, tapi Allah hadirkan orang untuk bantu kita fahamkan soalan tu. Nak dikatakan konsep kat sini tu, kalau kita doa mesti Allah akan bagi jalan penyelesaian. Dan kita ni sebagai muslimin-muslimat ni, kita janganlah kisah kepada makbul ataupun tak makbulnya doa kita tu. Sebab apa? Sebab benda tu rahsia Allah. Kita tak tahu bila ni Allah nak bagi kat kita kan. Jadi teruskanlah berdoa. Dan saya nak kata kat sini juga, saya nak bagilah satu macam, kita tahu kadang-kadang kata-kata kat Twitter tu banyak benda yang kita boleh ambil manfaat, refleks dari kita. Yang mana doa ni kalau kita tengok kat Instagram ke dekat Twitter kan, orang kan ada tulis kan, doa ni dia boleh ibaratkan kita ni tengah kayu basikal tau. Terkayu basikal. Contoh hari ni pada rumah aku nak kayu basikal, kita katalah daripada sini pergi rumah kawan kita kan. Jadi macam mana pun kita akan sampai destinasi tu kan. Macam tu lah dengan doa. Saya nak kata, tak kisahlah doa kita tu dah lama mana pun, percayalah akan ada satu masa yang Allah akan sampaikan kita kepada apa yang kita hajatkan. Jadi itu adalah 5 yang saya katakan, kita kata caralah untuk kita jadi siswa guru high class. Tak perlu pun siswa guru high class ni nak pandang rupa, cantik ke, handsome ke, bergaya ke apa, tak perlu. Benda tu tak penting pun. Yang pentingnya adalah apa yang ada kat diri kita. Apa yang kita boleh bagi balik manfaat dekat orang, itulah yang nak lambangkan siswa guru high class. Okey, jadi dengan itu, insya-Allah sekian itu sahaja daripada saya. Terima kasih kepada Pusat Islam Persatuan PAI dan para pensyarah dan rakan-rakan sekalian kerana sudi memberikan peluang pada saya untuk berkongsi dengan kalian semua. Sekian, terima kasih.